Hi guys, welcome back to my channel. Saya so happy dalamnya my channel. Alright, sekarang ni saya nak buat all my slime dengan storybook collection. Right? Okay, mula-mula saya nak buat all my slime dulu. Right? Okay, ini slime orange slime. Right? Right? Orange slime more. Tapi yang ni glitter. Glitter slime. This slime for a bit of a message. I don't know. It's yellow slime. Oops. Last. So sticky ugly. Oh my gosh. Right. Kita dah campurkan semua slime. Right. Dan kita nak kucau. Kita nak campurkan dia. Dan saya nak tengok dia jadi warna apa. Right. Right. Dia macam melekit sebab ada slime melekit tadi tu. Sekejap. Alright, sorry sebab saya nak ambil ni. Saya nak kucau, tapi kalau kucau dia tak tumpul tak kan? Saya macam ni. Tangan ataupun sebab dynamo sikit dia tambah sebab saya takutnya nanti dia jadi dye. Saya buat all my slime ni sebab saya nak buat slime lain. Right, slime lain. Tu saya tak ada bekas dah. Saya marah dah guna bekas banyak-banyak. Jadi saya kena buat all my slime ni. Right. Saya nampak dia jadi warna orange. Tapi macam campur. Jadi saya nak guna, saya ada buat 3 warna air. Yang pertama warna pink, kedua purple dan kuning. Saya nak warna purple. Right. Saya guna botol glue. Right. Saya guna botol gum. Jadi saya nak masukkan sikit warna air tu. Sabar je. Saya kena goncangkan dia supaya warna dia tu kembali. Sebab warna saya ni macam cair sangat, saya tak air terlalu banyak. Right. Dia rasa cair lah pula. Jadi macam saya, jadi saya kena kucau dengan tangan. Sebab dia dah tak melekit dah. Right. Jadi macam ni. Ini orange.
Korang nampak warna orange kan? Ke warna sudah nampak, tapi saya nampak macam ada ni sikit-sikit. Right. Saya tak pernah buat slime besar banyak macam ni. Ni bukan saya buat sikit-sikit, jadi sudah banyak ni gam saya guna. Right. Tu saya cakap banyaknya gam dah habis. Saya buat apa sampai habis? Right. Right. Dia beans tu dia tercabut sebab ada banyak. Right. Saya nak kemas ni dulu baru saya nak main. Tunggu dulu. Tak tunggu, tak nak tunggu tak? Tunggulah. Alright. Sudah kemas dah. Okay. Ni hasil all my slime kita tadi. Right. Dia sangat fluffy. Right. Ya. Nanti saya akan buat video cara membuat fluffy slime. Biasanya saya buat sticky slime kan. Jadi kali ni saya nak buat fluffy slime. Selepas fluffy slime saya akan rujuk dekat kalau korang nak tahu cara buat slime, korang boleh rujuk dekat YouTube atau bukan yang channel saya sebelah, channel orang lain punya. Dia macam dia tu memang channel tu untuk tahu cara buat slime, right? Ataupun saya pasti korang dah tengok dah kan video cara buat slime, fluffy slime tu. Jadi korang tengok video yang fluffy slime tu dulu, lepas tu saya akan buat video fluffy slime dan korang tengok yang mana korang suka, right? Saya tak bandingkan pun. Saya cabut lah. Right. Saya suka sangat slime. Oh, my slime sebab jadi warna orange. Sebab saya suka warna orange. Saya dah budget dia akan jadi warna orange. Right. Right. Saya suka yang dia macam bunyi tu. Saya suka. Alright, dia akan jadi macam ni. Saya sangat suka sebab saya suka warna orange. Okay. Right, ya. Okay. Jadi kalau korang nak tahu cara buat yang ni, korang boleh tanya saya ataupun nanti korang akan tengok saya buat warna tu, right? Sebab saya nak buat pekat sikit warna tadi tu saya dia keluar air je sebab dia tak warna. Mungkin slime saya ni dah warna orange jadi dia tak kuat, right? Saya rasa saya kena tambah air sikit sebab dia terlalu keras. Tapi dia fluffy. Ya, saya tak tahu lah kalau saya tambah air jadi sticky pula ke. Ini aja sticky sebab saya suka fluffy. Right. Dia jadi lembut sikit tapi saya nak tambah lagi sebab saya nak suruh dia jadi memang betul lembut. Okay. Oh my gosh. Tengok ni. Right. Right. Dia jadi macam warna air tu.
Saya duduk dekat meja ni sebab mak saya tengah kemas kat rumah tu, kat ruang tamu, kat TV semua tu. Lepas tu mak saya kata buat video, kalau nak buat video buat dekat dalam bilik. Saya buat dalam bilik. Dan saya buat atas meja. Right. I like this line. Alright, saya nak tambah lagi air sampailah saya pasati. Sekejap, wait. Saya nak buat bulatan. Dan my gosh, adakah saya buat banyak? Right, macam tu saya buat lubang tu. Itu saya pun letak air. Sabar, nanti lepas saya buat all my slime saya ni, saya nak buat storybook collection. Right. Ni dia sangat lembut bila saya tambah air. Right, dia lembut dah. Habis dia tak sticky Saya tak suka sticky. Saya suka lembut, soft. Right, yeah, stretchy. No. Right, nampak tak? Dia punya bubble tu semakin besar dan kita buat macam tu dan right. Saya nak uji dia dengan badminton. Tunggu sekejap. Sorry, saya tak ambil lagi badminton. Alright, saya dah ambil badminton. Jadi, saya nak uji dia. Ini slime. Saya letakkan badminton yang dekat slime tu. Right, ini slime. Right. Dan saya cut slow-slow. Oh my gosh. Right, saya nampak sekali lagi. Ini slime. Saya kasih slow. Korang kadang kasih slow kalau korang nak buat. Sebab nanti takut dia tu. Right, ni boleh buat ke atas. Alright. Saya sangat suka tapi belum saja macam ni. Dan nanti saya akan oh my gosh. Saya nak letakkan dia dekat ni. Sorry sebab bising. Sorry kalau bising sebab saya nak ni cuci badminton. Right. Alright, dah bersih dah badminton. Okay, saya nak buat sekali lagi dah, tak puas. Right, saya buat sekali lagi. Right, ni keren ni. Saya angkat slow. Oh, dia ada biji kacang ni. Slow. Okay, yang ni pun boleh buat panjang, tapi saya nak buat panjang sangat. Right. Woi. Right. Dia ada macam ni. Oh, apa lagi kita buat macam ni. Alright. Dan berkat saya jadi macam tadi. Dan saya nak buat lagi sebab saya tak puas. Oh my god.
Alright, saya rasa slime saya ni terlalu tinggi. Tinggi sangat. Alright. Nak macam ni dulu. Alright, 1, 2, 3. Oh my gosh. Alright. Alright. Kita macam biasa bersihkan kotor lah. Alright. Kita kena bersihkan. Bersihkan lagi sampailah slime kita lekat dekat badminton. Alright. So, all my slime kita dah jadi. Alright. Saya nak ucapkan thanks for watching. And like, subscribe and comment. Okay. Thanks for watching more. Bye.